Hari Raya Aidilfitri yang menyebabkan jalan tiba kepada seluruh warga Sim Sarawak. Terima kasih banyak-banyak, anda telah menghadiahkan saya satu hadiah yang sangat besar. Raya ini sebuah kereta. Serius lah. Macam mana? Apa dia kereta tu? Ya, betul. Ini dalam perniagaan saya lah, kawan-kawan yang menyumbang pada itu. Dan saya ucapkan terima kasih jemput datang semua ke majlis Hari Raya saya di Ampang. Boleh ke Facebook saya, Syam Putra Razali. Syam, saya nak jadi downline awak, boleh ke? Ni MLM kan? Tak boleh lah, kita lah. Boleh je kan. Dua jejaka dan satu jejaki. Selamat menyambut Hari Raya. Terima kasih, Syam. Terima kasih. Bye. 03.